Hai, assalamualaikum semua. I'm so sorry. I dah lama gila tak buat YouTube. Ramai juga yang text I bila nak buat YouTube semua tu. Tapi I minta maaf sangat-sangat sebab I literally penuh dengan kerja. Masa I dengan kerja, dengan intern lagi. I baru start bulan 5 hari tu. Video kali ni kita akan buat pasal review tudung pula. Sebab I beli tudung yang sangat-sangat banyak tapi I tak pakai pun lagi. Ada yang dah pakai, ada yang tak pakai lagi. Si dalam kotak. So why not I akan buat video ni as a series pula. Hari tu I buat Shopee haul. Now I buat tudung haul. Okay, so dekat tudung haul ni I akan buat 3 series, which is 3 video yang akan ada. So first series I akan buat Bokita haul. So as you guys know, I memang suka gila Bokita. Okay, for information, this is not paid review, okay? Ataupun Bokita sponsor I ke tak. Yang ni I beli with my own money and I akan review honestly dengan you guys. Okay, jom start. So, untuk series yang pertama ni, I akan review tudung Bokita. So, ni paper bag Bokita lah kalau korang boleh nampak. Okay, so as you guys know, korang kalau tengok Shopee haul I yang pertama, if I'm not mistaken, I ada beli Bokita from Shopee. Tapi tu, kalau kau nak beli Bokita, make sure dekat Shopee tu ada satu je Bokita, which is bokita.os, okay? Jangan beli yang selain daripada tu lah sebab takut fake, okay? So, if korang tak tahu tudung Bokita ni apa, tudung Bokita ni is a instant tudung. Tapi, yang saya pakai sekarang ni Bokita. Tapi ni Bokita yang new release punya. Kejap lagi akan bagi tahu. So, yang bestnya, tudung Bokita ni memang cantik, tahan lasak and also senang pakai. So dekat sini I ada 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Ada 7 kotak Bokita, termasuk belakang ni 8 kotak Bokita yang I akan review satu per satu. Okay, sebelum kita start, I akan bagi tahu dulu apa tu brand Bokita. Okay, I akan beritahu apa tu brand Bokita, siapa tu, daripada mana, kan? Okay, maybe some of you guys tak pernah dengar pun brand Bokita. Nah, I beritahu, okay? Apa yang I tahu, brand Bokita is from Lebanon. Yang I beli ni from Bokita Lover. Kalau korang nak walk in, korang boleh walk in dekat Aeon Masya Alam. Diorang ada kiosk Bokita diorang sendiri. Bokita yang korang perlu tahu, kalau korang pergi Bokita, dia akan ada size tau. Dia ada 4 size, 4 basic size. Yang pertama, size dia ialah Voila. Voila ni kalau nak senang, kita akan panggil dia size S lah. Okay, size S paling kecil. Nanti akan tunjuk, saya akan pakai. Lepas tu, kita ada Voila Maxi. Ni standard orang-orang kita pakai. Mak-mak kita pakai ke apa, sebab dia menutupi dada. And we have cheek, lepas tu cheek maxi. Macam tu lah juga, Voila maxi dengan cheek, dia sama size. Dia sama size, okay? Tetapi, dia ada different style. So, Voila dengan cheek ni ada dua style yang berbeza. So, kalau kau nampak dekat gambar ni, Voila ada short flap belah kanan, while cheek pula dia ada long flap tapi belah kiri. Flap tu yang dekat sini lah, nanti akan tunjuk semua tu. Jangan risau, okay? Maybe some of you guys minat Bokita cuma takut kot, macam nak beli ke sebab tak tahu apa tu? Tak tahu harga, tak tahu size, tak tahu macam mana, kan? So tak apa, dekat sini I akan reveal everything. And I akan review honestly, apa yang tak suka, apa yang suka ke apa, I akan review betul-betul, okay? Jom kita start. Kita akan start with my kotak dia ada, tapi I tak tahu dekat mana sebab this is my go to, my daily lah, my daily tudung yang I pakai selalu buat keluar sebab tak gantung guna hanger je. So this one, kita start dengan this one first. If you beli Bokita, dia akan bagi kotak. Okay, ni contoh ni kotak. So ini kotak dia yang cheek. Kalau you beli size cheek, you akan dapat kotak warna hijau lah. And then if you guys beli Voila, size Voila, meow cooking I pangle duh.
Okay. Okay, so kalau korang beli size spoiler, korang akan dapat kotak warna biru. Okay. So, if you guys beli bawah kita, you buka je kotak tu, you akan dapat two piece, which is dia tak attach tau. The inner dengan the tudung tak attach sekali. Okay. Aku dah macam promote, tapi aku tak promote. Tapi I review. I bagi tahu korang, okay? So, if you guys beli bow kita, then you guys akan dapat two piece, which is the tudung and the inner. So, this one color hazel daripada collection Shade of You, okay? So, inilah yang I kata cheek tu, okay? This is the metal type bow kita. So, dekat bawah ni, dia dah bergetar kalau korang nampak macam ni. Dia dah bergetar. So korang sarung je. Jangan risau muka ketat ke, kecil ke. Tak, dia memang, so far lah I pakai, memang muka memang ngam-ngam. Okay, don't worry, muka besar ke muka kecil, jangan risau. Okay, so yang ni inner dia. Yang bestnya, inner dia depan ni dia ada sama kain material dengan tudung. Kalau kau nak samakan dengan tudung, dia sama. And then yang belakang ni is a plain one lah, yang which is the cotton inner, inner biasa tu. So kalau korang tak nak pakai bawah kita pun, tak nak pakai tudung dia, korang ambil je inner ni. Kan inner basic ni kan, contohlah inner korang hilang ke apa, mostly perempuan ada hilang inner. Macam kaulah selalu you hilang inner. So kita ambil je inner bawah kita ni, dan kita pakai je dengan any tudung. Okay, ni cara I pakai. Okay, I tunjuk cara I pakai. So korang buat je macam ni. So korang pakai je So korang pakai je macam ni. Okay, korang dah tarik macam ni kan. Okay, lagi satu. Kalau I suka dia macam ada awning tau. Setengah orang dia suka macam like clipit, I don't like. Sebab ikut muka sebenarnya inner ni awning on point ke tu. Bentuk kan inner korang. Dan biarlah kat belakang ni. Selalunya I akan buat masuk ke dalam macam ni kan. Macam Mac Nene Kakurasa. Bila dah korang dah pakai, then korang nampak tak getah ni? Nampak tak? Korang masukkan tangan, korang buat macam ni. Okay, macam ni kat belakang. Lepas tu Lambat Betul Sdiani. So korang sarung je ni getah eh. Getah tu dekat bawah dagu tau. Jangan kat sini, jangan kat kepala pula. So korang masuk je. The moment she knew it's cat at sebab pakai dua lapis. So korang masuk je macam ni kan. So korang masuk. I nampak kembung sikit ya, sebab I pakai dua lapis. Kambing to incur. Kambing pipi. Aha. Tak gemuk pun. Dah siap. So okay, ni lah rupa dia bila siap pakai. Apa kata dua lapis? That's why nampak macam kembung, tapi it's fine actually. This is my go to, my daily basic tudung yang I pakai selalu. Kalau nak pergi mana-mana kan, turun bawah pun I pakai macam ni je. Okay, ni lah I kata tu long flap. Ni cheek. Okay, ni cheek. Size cheek. Ni tutup dada lah. So korang boleh nampak dia tutup dada. Okay, so ni long flap. Dia dah jahit dada kat sini. So dia macam korang pakai shawl. Okay, dia macam ni. Okay, next I punya favorite printed yang saya selalu pakai. That's why I tak letak dalam kotak, sebab I selalu pakai. This is, okay, this is Blossom Navy nama dia. Yang ni kalau korang boleh rasa dia punya material, dia memang tahan lasak. Sumpah, I tak tipu. I memang suka this material. And kalau korang nampak lah dekat-dekat I tunjuk, dia macam kain dia ada garis-garis macam tu. I think this is a crinkle chiffon if I'm not mistaken. Okay, nampak tak? Okay, so yang ni is size Voila. Yang ni I suka sangat sebab satu, dia tahan lasak, kain dia lepas tu senang nak pakai, of course kan, and simple. Okay, so if you guys beli printed, belakang ni dia akan bagi the plain one, the cotton. Okay,
the cotton print one yang dekat depan, akan bagi printed tudung tu. So bolehlah matching dengan tudung tu. So macam tak pakai, faham tak, daripada jauh orang akan nampak macam pakai shawl biasa tu je. So the material depan ni pun sama macam kain tudung tu. Okay, so I malas nak pakai anak tudung ni. So I'm gonna show you first the cheek and the voila. So kejap lagi I nak review my tudung. Easy for you guys. And I nak tunjuk how to pakai bokita. So yang bokita baru ni dia ada metal tag tau. So ini korang letak je macam ni, lain-lain korang tarik je. Gitu. Okay, ini size voila lah tak? Barongan Gidea Tahu. Okay, yang ni a bit voila, dia size S tau. Dia a bit singkat sikit. Dia dekat atas dada tau. Lepas tu kalau yang tadi cakap pasal short flap dengan long flap tu, ni ha, nampak tak? Tadi cik dia belah sini, dia jahit dekat sini tapi dia panjang. Tapi yang voila ni macam korang pin dekat sini lah, habis korang punya short dekat sini. It's a very nice and I suka ini sebab design nampak macam elegant. Bukanlah macam nampak mahal, faham tak? So kalau aku pakai nak turun macam ni, tak apalah. Okay, yang ketiga I beli sama juga yang macam warna hazel tu, tapi ni warna hitam. For sure lah warna hitam, sebab kalau dah tudung senang macam ni, kalau tak beli warna hitam memang rugi. Sebabnya tak sebablah sebaik perempuan masuk warna hitam. So this is warna hitam yang I beli. Ni pun I suka juga. Nampak tak ni? Yang ni I suka. This one kalau korang nak beli, kalau korang nak belilah kan. This one kod dia Black Beauty. Ni I ambil size cheek. And dia, nanti I letak gambar dia pakai juga. So dah, korang dah faham dah apa tu size cheek, apa tu size voila, okay. Selain pada tu, kalau korang tak nak macam nampak, okay, selainnya muda-muda lah, macam bayi-bayi kita ni, macam tak nak nampak tua sangat ke, macam nak nampak more to your freestyle, you boleh beli dorang punya freestyle juga. So, okay, korang buka je plastik ni. Korang buka, this is freestyle punya. Yang ni pun yang baru punya. Yang ni collection baru diorang, which is trio, which is dia punya shawl tu ada 3 colour. Nanti tunjuk. So kalau korang beli, korang akan dapat ini dia and the shawl. So ni tag bokita tu lah. Yeah, kalau freestyle diorang is only for RM99. So ini freestyle yang I ada, yang I beli. Okay, yang freestyle this one, dia sebelah-sebelah tau dia punya ni. Freestyle ni dia ada inner biasa. Okay, dia ada inner biasa and inner silang, cross inner. See? So you can flip je lah. Shawl. So ni shawl diorang. Yang bestnya, I suka freestyle ni sebab semua freestyle lah, tak kisah freestyle. And semua tudung ni pun dekat dalam dia akan ada one cotton ni, cotton punya layer, one layer more yang macam ni untuk tutup your neck. So tak jarang, jangan risau tu. This one for RM99 je. Kalau korang ni bolehlah try nak start bokita kan, korang boleh start with freestyle diorang punya dulu. Jangan risau, freestyle diorang pun ada juga yang color-color print, black, semua tu lah. Tak kisahlah, semua color ada color print. Printed pun ada. Kalau printed harga dia lain, okay. So dalam dia macam ni, ada inner ada punya kain dalam tu untuk tutup your neck. So ni dia ada getah juga, so pakai je. Kerja macam ni. Lepas tu kalau ni korang tarik the inner. Okay, kalau I lah kan, selalunya kalau I pakai tudung shawl ni, I akan ikat belakang je, macam pakai shawl biasa tu je. Selalunya I akan ikat belakang.
lah. Tapi kalau korang nak nampak macam mana korang tak biasa pakai shawl, so korang akan nampak macam ni. Habis macam ni. Okay, next kotak. Next kotak I ada this one. This one size boy lah. Warna putih. I jarang pakai sebab I takut kalau kotor. Tapi dia lawa tau. Okay, tunjuk design dia. So nice. Korang boleh start dengan freestyle dulu. Dimia mia mia lagi. Okay, my kucing dah panggil. Next is this one. This one dia namanya Booty. This one pun best. Kain dia ringan. And kalau korang rasa dia macam panas tercekik kat sini, jangan risau. Sumpah eh, dia tak rasa tercekik ke, tak rasa panas ke, dia tak rasa pekat ke. Yang paling penting, saya tak suka tudung pekat. Semua tudung bawah kita ni saya pakai tak pekat pun. Jangan risau. Okay, so next is this one. This one size cheek. Okay, this one dia sama dengan Hazel. Kejap, saya tunjuk. This one dia sama dengan Hazel. Cumanya colour dia a bit darker. Saya tak tunjuk lah kan, okay? This one pun size cheek. Ni, tag ni pun tak buka lagi. Yang ni tak pernah pakai lagi. This one tak pernah pakai lagi. So, insyaAllah kalau korang nak I buat giveaway buat kita, boleh je lah. Nanti kalau korang komen. Okay, kalau korang nak I buat giveaway buat kita, I bagi satu je lah tau. Tak mampu lah bagi semua. So, I boleh buatkan giveaway buat kita. Yang I tak sabar sangat is, nampak tak kat belakang ni? Yang I pakai sekarang ni, ialah apa yang kat belakang ni. This one is a new release from Bohkita. Dia punya ni tak pernah pun keluar, tapi dia keluarkan the plain one and very lawa. And very lawa. Dia, okay, kalau kau nampak dekat-dekat, dia ada rhinestone. Nampak tak? Dekat sini, nampak tak? Dekat sini. Okay, ni kalau korang nampak dekat my Instagram, ada gambar-gambar I pakai this one, Bohkita ni. Sumpah, I think this, not sumpah tak baik, maksud sumpah. Gonna be my favourite tudung and my favourite style from Bohkita. Jolie, namanya Jolie, J-O-L-I-E. Jolie, sebabnya dia simple macam ni je. Dia dah jahit dah sekali. And dia bergetar dekat bawah, tutup lagi sikit dah bercin. Lepas tu dekat sini, kan yang ni, dia dah memang bertutup. So tak nampak lah dia punya getah tu. And dekat sini, kalau korang nak tetas, boleh je. Kalau korang rasa ketat nak pakai tu, just tetas. And kan Bohkita ni ada si, apa, dia punya konsep tudung tu dah memang pinless. Ya, betul, memang pinless. And diorang keluarkan Jolie ni kalau korang nak labuh. Okay, dia punya labuh macam ni tau, standard. Kan ada panjang kat sini kan. And diorang bagi tahu dia ada jahit dekat sini. This one korang boleh ambil and pin it. Bukan pin lah, macam dia ada butang tau kat belakang ni. Korang nampak ni, ada butang kat sini. So korang just butang and dia akan jadi macam ni. Ikut kelabuhan tu. Dia ada 3 jahitan kan. So dia akan labuh lah. Korang kena try. Sekali je. Korang kena try sekali je. Kalau korang nak start Bohkita tudung mana korang tak tahu which one size yang okay, kan. So korang boleh try dengan freestyle dulu. Ataupun Jolie. Jolie ni pun ada macam freestyle tu juga. Warna yang sama. Tapi in concept freestyle. So dia tak sarung lah. Dia sarung juga. Tapi dia tak macam ni lah. Faham tak? Dia freestyle yang macam ni. Okay. Okay, so now jom kita unboxing Bohkita punya packaging. So, I beli before lockdown and then I tak pernah buka pun lagi. I pun tak tahu bila nak pakai and I rasa sayang gila nak pakai. So this one I repeat balik collection Jolie ni tapi different colour. So kalau korang beli Bohkita, you guys akan dapat paper bag Bohkita. Yeah. So apa yang I dapat, jom kita tengok. I tak sentuh pun. Hari tu I beli dan balik rumah pun dah macam
penat, I busy semua dan I terlupa. Jom kita unboxing sama-sama. So ni I bought Bokita Jolly. This one colour, this one colour chai. Colour chai. I sayang saya nak buka tapi tak apa, kita buka. Okay. And then I dapat, okay ni receipt. Okay, harga dia $149. Lepas tu I dapat this one. I ada lagi satu tudung tapi I tak ambil lagi. Lagi satu tudung different style juga. I tak sempat lah nak unboxing. Lockdown kan, I tak boleh nak ambil tudung tu. So yang tu nama collection tu Touch, warna hitam. So this one the sample raya Bokita. Walaupun I tak bagi duit raya ke apa ke, tak apa-apa, kita simpan je sample ni. Ni Bokita, ni Bokita punya sample raya. Dah aku promote Bokita sample raya pula. Tak adalah, ni bukan. Okay, thank you Kak Ifa sebab you layan customer you with the great service yang you bagi. Thank you sir. Jom kita buka dengan. So this one is Jolly Color Chai. Dia bagi okay, I nak beritahu Jolly ni, yang I pakai ni, dia bagi sama inner macam freestyle tu. Belakang dia X inner, inner silang. Depan dia sama kain dengan depan ni, inner biasa tapi material dia sama dengan depan ni. Okay, so korang nampak ni, keliling tudung ni ada rhinestone. Lawa gila. And I suka gila Jolly. I'm gonna wear this one. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god, this is my favorite color. Ya Allah binadari sir jaka ini. Ini yang senang nak matching dengan baju. Gitu. Lawanya. Lawa. Lawa. I like. So I beli nanti, beli I, korang boleh belikan I tudung Jolly from Bokita. I nak warna hitam. Warna hitam ke putih ke warna apa-apa je lah, I ambil je. Ha, nampak macam ustazah pula. Macam ni. Okay. Apa dia Cuba Lakukan? So kalau korang nak beli Bokita ni untuk mamak korang ke, hadiah birthday for your mother, for your, tak kisahlah, your sister ke apa, it's a great hadiah yang korang boleh bagi. Sebab especially to your mom, sebab mamak kita ni kan malas nak, kita kan malas nak ni, nak lilit-lilit. So korang boleh lah beli apa tudung ni dekat mak korang as a birthday gift ke apa ke. Kenapa I cakap korang susah nak bagi birthday gift juga? Sebab beli tudung ni dah memang ada dalam kotak dah. Faham tak? And kotak ni lepas tu dia bagi paper bag ni, so korang dah boleh bagilah gift tu. So I nak minta maaf sangat-sangat sebab I dah lama gila dah tak buat video YouTube. Ada juga yang DM bila nak buat semua. I minta maaf sangat-sangat. And I akan post lagi video, habiskan series yang ni. Sebab dia ada lagi 2 series. So I complete my series tu dong. Jangan risau. Lepas tu korang boleh juga komen dekat bawah video apa yang I patut buat. Kalau korang minat I buat Shopee haul, jangan risau, I boleh buat Shopee haul lagi. So that's it. Itu je yang I nak bagi tahu pasal Bokita ni. Siapa yang minat Bokita tapi tak tahu nak beli macam mana, so I dah bagi tahu. So korang boleh pergi Shopee now. And now since lockdown, korang boleh juga beli online. Dia ada kat Shopee, dia ada kat website. Okay. So I miss you guys so much. Thank you for support and thank you juga for 1k subscriber dah.
Alhamdulillah, thank you. So for the second series, I tak boleh bagi tahu apa dia, so korang kena stay tune and tunggu, okay? So don't forget to like, comment and share for this video. And jangan lupa tag I dekat IG kalau korang tengok this video ataupun any video daripada saya. And then this is my IG dekat bawah ni, korang boleh follow. Okay, bye. Thank you for watching.